Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahudah. Rabbana subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma waj'alna minal rasyidin. Ayuhat tulab wa talibat al-aibah al-aizah, jumpa lagi dalam borak-borak sharaf. Sekali ini suka saya ulangi pelajaran muqarrar kita, yaitu daripada ibdal dan i'lal. Mudah-mudahan apa yang diringkaskan dalam video ini boleh menolong pelajar-pelajar semua untuk mengingat kembali apa yang sudah pernah dipelajari bulan Januari lalu. Kita akan mulakan perbicaraan kita mengenai ibdal dan i'lal. Bagaimana kita sedia maklum bahawa salah satu ilmu alat dalam bahasa Arab adalah sharaf. Yang di dalam sharaf itu salah satu di antara tajuk yang agak perlu perhatian yang serius adalah ibdal dan i'lal. Jadi apa yang akan dipaparkan nanti adalah cara mudah nak mengetahui ibdal dan i'lal. Ibdal ini sama dengan i'lal, sama-sama pertukaran antara huruf dengan huruf. Cuma perbezaan keduanya, ibdal ini dia lebih umum daripada i'lal. Kalau i'lal itu sesuai dengan nama dia, ialah pertukaran huruf ilat dengan huruf ilat, atau termasuk sekali padanya hamzah. Sedangkan ibdal ini lebih umum daripada i'lal. Maknanya setiap pertukaran huruf, sama ada sama-sama huruf ilat atau sama-sama huruf sahih, atau satu ilat satu sahih, maka semuanya itu tergabung dalam ibdal. Maka tidak memperpanjangkan mukadimah, saya terus kepada tajuk kita sebagaimana yang dipaparkan dalam skrin ini. Ibdal. Ibdal menurut bahasa adalah meletakkan sesuatu di tempat sesuatu yang lain. Maknanya apa saja kita letakkan, benda ke, pen ke, kitab ke, kita letakkan di tempat sesuatu yang lain. Seperti kita kata letakkan kitab tu ganti sebagai pen, maka itu pergantian lah namanya. Jadi apa yang berganti, apa yang bertukar, maka dikatakan ibdal. Asdar daripada abdala, yang asal 3 hurufnya adalah badala. Kemudian menurut istilah sharaf, dia adalah ja'lu harfin makana harfin akhar mutlaqan, meletakkan satu huruf di tempat huruf yang lain secara umum. Yang dikatakan secara umum itu itulah tadi, sama ada huruf ilat dengan huruf ilat atau tidak. Maksudnya sama ada dengan ilat dengan huruf sahih atau huruf sahih dengan huruf sahih. Maka dikatakanlah dia pertukaran itu adalah pertukaran mutlaqan, umum maknanya. Jadi ja'lu harfin, menjadikan atau meletakkan satu huruf makana harfin akhar, di tempat huruf yang lain.
Saya selalu ringkaskan bahwa nak mengingat ibdal istilahan ini adalah dengan kalimat percakapan ringkas, yaitu jahar makan haram. Ja'lu harfin, makan harfin akhar adalah harfin akhar, dan mim itu adalah mutlaqan. Jadi ringkasnya jahar makan haram, bagaimana yang dulu pun pernah saya katakan benda ini. Kemudian perlu kita tahu bahwa di dalam ibdal itu ada huruf-huruf yang tertentu yang bertukar, bukan semua huruf alif bata itu. Ya, maka di sini diringkaskan huruf-huruf yang mengalami pertukaran itu ada diringkaskan dengan hadakta mutia. Ha, dal, hamzah, ta, mim, waw, ko, ya, alif. Ringkasnya hadakta mutia. Dia bermakna engkau perlahan-lahan melangkah. Diringkaskan jadi satu kalimat, hadakta mutia. Jangan lupa pelajar-pelajar sekalian bahwa ini bukan contoh ibdal. Yang ini bukan contoh ibdal. Ini adalah huruf-huruf yang berlaku padanya ibdal, pertukaran. Jadi ini bukan contoh ibdal, jangan silap. Kemudian perlu juga tahu dalam bab ini anwa'ul ibdal. Ibdal itu ada beberapa macam. Nah, ini selalu keluar soalan dari ketika ujian nanti. Anwa'ul ibdal. Dia ada 3. Yang pertama yang dikatakan kiasi, standard. Kalau tak ditukar adalah salah. Nah, kiasi ini maknanya standard lah. Contoh dia umpamanya sama yang asalnya samau, bina yang asalnya binai, kola asalnya kowala, muttasil yang asalnya daripada waw ganti ta, mau tasil. Nah, itu namanya kiasi, standard. Jadi kalau kita bercakap Arab, kita tidak tukar, kita katakan innas samau wal binai, nah, maka perkataan kita adalah salah. Atau kita katakan qawala Muhammadun, maka salah. Sebab tak ditukar qawala jadi qawla. Sebab dia kiasi, mesti ditukar. Yang kedua adalah ghairu kiasi. Yang ghairu kiasi ini dia sebenarnya bahasa yang sedikit sangat digunakan di dalam kalimat Arab. Dia ada tapi penggunaannya sedikit sangat. Yaitu kadang-kadang pada satu kabilah tertentu, kabilah Qudha'ah umpamanya, mereka menukar ya yang bertasdid itu dengan jim, seperti alijun. Alijun yang asalnya adalah aliyun, asyijun yang asalnya adalah asyiyun. Jadi mereka tukar ya bertasdid itu dengan jim. Ya, ini istilah apa? Istilah bahasa satu puak atau satu kabilah di Arab sana. Serupa dengan kita di sini, puak-puak atau kabilah-kabilah Kelantan, lain slang dia. Kabilah puak orang Terengganu, lain slang dia. Itu dikatakan pertukaran yang ghairu kiasi, atau istilah kitab lama dia qalil. Yang selanjutnya adalah pertukaran syaz. Syaz ini ganjil. Pernah ada di dalam syair penyair Arab berkatakan usailalan. Yang dimaksudkan usailalan itu adalah usailanan,
jamak tasghir, tasghir daripada usailan, asila, bukratan wa asila, pagi dan petang. Jadi asila itu bila dikecilkan, maknanya waktu petang yang sangat sedikit, maka dikatakanlah dia usailun. Jadi asal kata ini adalah usailanan. Semua penyair itu mengatakan usailalan. Nun tu ditukar jadi lam. Ini adalah pertukaran yang syaz, yang tidak kiasi. Dikatakan pertukaran yang syaz. Kemudian kita pergi kepada ibdal yang tadi, ja'lu harfin makana harfin akhar mutlaqan, yang dia sama ada bagaimana dikatakan tadi, sahihani, dua huruf itu huruf yang sahih dua-dua, seperti istabara yang asalnya adalah sobara, yang tidak merah itu, yang coklat itu adalah asal sobara, yang asalnya adalah istabara. Jadi istabara itu asal dia istabara, sobara tambah alif ta, ya, sobara ini tambah alif ta. Oke. Kegunaan penambahan alif ta ini adalah untuk mengubah kalimat itu menjadi arti yang lain. Biasanya kalimat ini ada usaha lebih. Sabara, sabar biasa. Tapi kalau istabara, sabarnya berlebih. Ada ekstra kerja sabar. Jadi kalimat istabara bila ditambah alif ta, maka susah Arab nak mengucapkannya, sebab antara sod dengan ta dia punya makhraj jauh. Maka ditukarlah ta tu menjadi ta. Jadilah dia istabara. Jadi pertukaran itu adalah sama-sama kalimat ta, huruf ta dengan huruf ta. Huruf ta itu huruf sahih, bukan huruf illat. Kemudian ta itu pun huruf sahih juga. Kemudian ibdal ini juga berlaku pada dua huruf yang illat dua-dua. Mu'tallani, dua-duanya huruf illat. Kita tengok. Contoh dia adalah qala. Yang qala ini asal dia adalah waw. Nah, asal dia adalah waw. Qawala. Ya, mengambil asal kalimat yang tiga huruf ini biasanya ambil daripada masdar. Qala yaqulu qawlan. Nah, jadi huruf alif yang pada qala tadi bukan huruf asal, tapi dia adalah huruf waw. Perlu diingatkan bahawa setiap fi'il yang ajwab, yang huruf illatnya pada ain kalimat, ain fi'il adalah huruf alif, maka huruf alif itu tidaklah huruf asal. Sama ada asal dia waw seperti qala, atau asal dia adalah ya seperti ba'a yang asalnya baya'a. Nah, di sini huruf waw ni dia terletak selepas fathah. Nampak tu? Dia ada problem di sini. Waw ni dia tak ngam dengan fathah. Waw ni dia berkawan dengan dhammah. Jadi kerana waw ni terletak selepas fathah, maka fathah tak ngam dengan waw, dia kawan dengan alif, matching dengan alif, maka waw terpaksa ditukar. Sebab waw ni adalah huruf illat. Ya, bila dia huruf illat, huruf penyakit. Dia seakan-akan ada
cancel lah ni. Jadi dia terpaksa dibedah lalu ditukar menjadi alif, jadilah dia qala. Itu kisahnya tu. Sebab dia tak sesuai dengan fathah, maka tukarlah dia jadi qala. Kalau tidak ditukar, maka ini adalah kesalahan, sebab bahagian ini adalah bahagian ibdal yang qiyasi. Jadi waw itu huruf illat, waw itu huruf illat, kemudian alif pun huruf illat, maka dikatakanlah dia mu'tallani, dua-duanya huruf illat. Kemudian ibdal yang ketiga terjadi juga antara mukhtalifani, dua huruf yang berbeza, satu huruf illat, satu huruf sahih, maka dikatakan dia ibdal yang mukhtalifani. Contoh umpamanya ittasala, yang asal 3 hurufnya adalah wasala, menyambung. Ittasala menjadi bersambung dengan penambahan alif dan ta. Jadi ittasala itu asal dia adalah eutasala. Wasala tadi tambah alif ta menjadi eutasala. Jadi pada kalimat eutasala ada kesukaran, ada tidak keseimbangan, tak seimbang antara i di baris bawah ni dengan waw, jadi susah nak menuturkannya, istisqal, maka waw ni terpaksa ditukar dengan huruf yang sejenis pada ta yang ada, jadilah dia ittasala. Yang merah tadi waw, tukaran daripada waw, jadilah dia jadi ta, maka mudahlah menuturkannya ittasala. Yang ittasala ini cara penulisannya tak boleh macam ni. Sebab ini ada 2 ta yang sejenis, 2 huruf yang sejenis, maka dia disatukan dalam satu syaddah, idgham namanya. Wa udghimat ta fi ta, diidghamkanlah ta itu di dalam ta, maka jadilah dia menjadi ittasala. Yaitu waw huruf illat, kemudian ta huruf sahih. Ini ada kesilapan. Patutnya ta ini tidak ada lagi, tidak nampak, tak tertutup. Patutnya ittasala tadi dengan ta yang bertasdid, Okey, selepas daripada ibdal, kita pergi kepada i'lal. Yang i'lal ini nama dia asalnya pada huruf illat lah. I'lal namanya pun i'lal. Jadi pertukaran yang ada pada i'lal ni nanti akan kita lihat khusus pada pertukaran huruf illat dengan huruf illat saja. Yaitu ta'rif dia adalah taghyir harfil illah. Jadi ilal ini adalah perubahan huruf illat. Sama ada dengan bertukar ganti bil qalbi. Bil qalbi dia ada 3 macam. Taghyir harfil illah bil qalbi. Contoh dia qala tadi, yang asalnya adalah qawala, maka ini dikatakan pertukaran huruf illat dengan huruf illat. Itu namanya bil qalbi. Qalbi ini artinya bertukar ganti. Kemudian yang kedua adalah bin nakli, dengan memindahkan, dipindahkan, bukan huruf illat itu dipindahkan, tapi baris huruf illat itu dipindahkan. Bil qalbi, yang kedua bin nakli. Contoh dia yaqulu. Yaqulu ini dia tak ada wazannya. Wazan fi'il mudhari' adalah yaf'ulu. Jadi yaqulu ini sudah bertukar sebenarnya.
Di wazan yang sebenarnya adalah yaf'ulu, yaitu dengan kata yaqwulu. Jadi asal dia adalah yaqwulu. Yang yaqwulu ni susah nak menyebutnya, sebab qaf huruf sahih, qaf itu adalah huruf sahih, tapi dia mati. Sementara huruf waw ni adalah huruf berpenyakit tadi, sedangkan dia hidup, mutaharrik, bergerak. Yang mati sakit, diam, sukun. Yang berpenyakit dia mutaharrik, bergerak, berbaris, maka tak kena. Sepatutnya yang huruf sahih inilah yang mutaharrik, sedangkan huruf yang ilat ni, huruf sakit ni, dia sepatutnya mati. Sebab dia dah sakit, maka jadilah dia ditukar, dipindahkan. Baris dia tu dipindahkan sehingga jadilah dia sebagai apa? Baris waw tu pindahkan menjadi baris qaf. Tu perhatikan, baris yang waw ni tadi pindahkan kemari, kemudian baris qaf tadi pindahkan pula kepada waw. Itulah sukun. Maka sedaplah, selesalah kita menyebutnya yaqulu berbanding yang tadi yaqwulu. Kemudian i'lal ini terjadi juga dengan cara bil hazbi, dengan membuang. Huruf ilat tu terpaksa dibuang kerana tidak berfungsi. Contoh dia seperti kul. Ini sama juga ni, qala yaqulu kul. Tengok, membuat fi'il amar ialah ambil fi'il mudhari', kemudian buang huruf ya mudhari' ni, ya mudhara'ah ni buang, kemudian sukunkan yang akhir ni, mabni ala sukun, maka jadilah dia qul. Jadi asal dia adalah qul, yang diolah dari fi'il mudhari', buang ya ni itu, kemudian mabni ala sukun, jadilah dia qul. Yang pada kalimat qul itu ada kesusahan, kesusahan atau ketidakselesaan menyebutnya, sebab ada dua sukun yang bertemu. Dua sukun atau iltiqa' sakinain, dua sukun yang bertemu ini adalah satu ketidakselesaan dalam menyebut. Bahasa kita lainlah, tapi kalau bahasa Arab ni qul tu tak betul. Maka cara dia adalah dengan membuang huruf yang ada yang tak perlu ni, iaitu yang huruf ilat ni, yang huruf penyakit tadi, dibuanglah dia, maka tinggallah qul sahaja. Qul huwallahu ahad. Itulah bahagian daripada i'lal. Jadi kalau ta'rif daripada i'lal adalah taghyir harfil illah bil qalbi wa bin naqli wa bil hazbi. Kesimpulan, i'lal dan ibdal ni lebih kurang sama, cuma seperti yang dikatakan tadi, bahawa ibdal ini lebih umum. Ja'alu harfin makana harfin akhar mutlaqan, ia pertukaran huruf dengan huruf yang lain secara mutlak, secara umum. Sama ada huruf ilat dengan huruf ilat atau huruf ilat dengan huruf sahih. Sementara i'lal dia hanya terbatas pertukaran antara huruf ilat dengan huruf ilat sahaja. Taghyir harfin illah bil qalbi awil naqli awil hazbi. Jadi dia lebih khusus. Maka kita simpulkanlah bahawa ibdal itu a'ammu minal i'lal. Pertukaran yang ibdal tadi lebih umum daripada i'lal.
Wal i'lal akhassu minal ibdal. Sedangkan i'lal dia lebih khusus daripada ibdal. Dengan kata lain, wa kullul i'lal ibdal. Setiap i'lal adalah ibdal. Umpamanya kita katakan kola. Kola itu i'lal dan kola itu sendiri juga ibdal. Tapi tidaklah semua ibdal itu adalah i'lal. Jadi kalau bila pertukaran tu huruf sahih dengan huruf sahih, seperti istabara tadi, ta atau kato, maka itu adalah ibdal, tapi dia bukan i'lal. Hadza wabillahi taufiq wal hidayah. Wassallallahu wasallam ala Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain. Terima kasih, jumpa lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.